Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan para penonton channel YouTube Abdul Mirusli. Paduh, terima kasih kerana masih terus setia bersama dengan channel saya. Kepada anda yang masih belum subscribe, kita minta pada anda untuk tolong subscribe kan. Subscribe itu gratis guys. Dan kepada anda yang sedang menonton, jangan lupa untuk like, share dan komen. Dan insyaAllah kita akan naikkan komen-komen anda. Dan sekiranya anda ada soalan yang nak ditanyakan kepada tetamu jemputan kita, insyaAllah kita akan boleh-boleh tulis dekat ruangan komen. Dan insyaAllah saya akan naikkan komen anda semua. Okey, baik. Kita masih lagi menonton. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak kepada rakan-rakan yang menonton sekarang ini. Hari ini kita akan bersama dengan Cik Ahmad Yusof. Beliau akan berkongsi tentang bagaimana cara untuk belajar di Jepun. Dan kemudian mungkin ada cerita sikitlah bagaimana kehidupan di Jepun dan sebagainya. Okey, jadi tanpa meluangkan masa, saya menjemput Cik Ahmad Yusof untuk bersama-sama dengan kita pada hari ini. Assalamualaikum, Cik Ahmad. Sihat? Sehat, Alhamdulillah. Terima Alhamdulillah, ada kasih di mana jalan, sekarang? sehat. Alhamdulillah, sihat, sihat. Oh, saya berada di Kuantan sekarang. Oh, di Kuantan. Alhamdulillah, syukur, Alhamdulillah. Okey, baik. Siapa? Boleh perkenalkan diri sebut sedikit? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya Ammar bin Yusof. Sekarang berumur 34 tahun. Belajar di Jepun dari tahun 2006 hingga 2011, 5 tahun. Mengambil di Jepun mengambil jurusan elektrik dan elektronik kejuruteraan elektrik dan elektronik. Okey. Sebelum di Jepun dulu belajar di rancangan persediaan khas Jepun, kerajaan daripada GPA. Sekarang menetap di Kuantan, bekerja sendiri, sudah berkahwin, anak ada 3 orang. Okey, itu sahaja dulu. Okey, Jepun di mana waktu tu? Okey, Jepun dulu saya belajar di Okayama University. Okayama University ni kalau kita dia berhampiran dengan Osaka dan juga berhampiran dengan Hiroshima. Dia belah bawah. Okey, baik. Jama, dulu sekolah di mana? Okey, dulu saya bersekolah di Sekolah Menengah Sains Macang, Kelantan. Selama 5 tahun lah. Lepas sampai... Okey, berapa A waktu tu? Masa tu saya mendapat 7A 3B. 7A1 dan 3B3. Kalau kira sekarang ni 10 apa 7A plus 3A minus lah, macam itulah. Betul. Okey, lepas habis MRSM Macang, sekolah sains kan MRSM? Sekolah sains kan? Sekolah sains. Sekolah sains Macang. Lepas tu bagaimana boleh terfikir nak pergi ke luar negara? Waktu tu adakah Jepun memang dah ada dalam kepala? Okey, masa tu dekat dalam lepas dapat result tu, bila dapat result tu bahasa Inggeris dapat B. So jadi cuba untuk belajar bahasa yang baru. Bukan belajar apa, nak pergi ke luar negara. Nak pergi ke luar negara tapi nak pergi negara yang tidak menggunakan bahasa Inggeris. Macam tu. So cari-cari ada dua negara lah yang apa menjadi apa pilihan, iaitu Korea dan juga Jepun lah. Okay. So bila dah cari tu tengok, okay, isi borang kita isi borang JPA masa tu dia ada dua borang. Borang JPA atau MARA. Kita boleh pilih salah satu sahaja. Jadi saya pilih JPA, isi borang dan pilihannya adalah ke Jepun. Pilihan ke Jepun. Kemudian selepas menghantar borang, kena belilah. Borang tu kena beli dekat pejabat pos, RM10. Kemudian selepas isi borang, terus hantar ke JPA. Pada masa tu memang pilihannya memang nak pilih selain daripada bahasa Jepun, sebabnya rasa macam bahasa Inggeris ni kita tak boleh, saya tak boleh nak apa, nak lebih, nak go through dengan lebih lebih apa, lebih jauh lah. Jadi saya rasa saya lebih saya dah satu bahasa yang baru bermula daripada bawah.
Itulah. Okey, baik. Kenapa kejuruteraan? Adakah memang sebelum ni memang dah dalam kepala tu memang nak ambil jurutera nak, ataupun nak ambil kejuruteraan ataupun dah terbayang untuk ambil kursus lain dan sebagainya? Cik Ahmad, clear tak? Dengar tak? Okey, kenapa kejuruteraan ya? Okey, macam terputuslah. Okey. Okay, kenapa Cik Ahmad, kejuruteraan sama ya? saya ke? Okey, baik. Ha. Okey. Dengar dia? Jelas. Okey, okey. Boleh teruskan. Kejuruteraan dengan dengar-dengar. Okey, sebabnya masa di sekolah dulu, saya memang masa tingkat keempat tu memang mengambil jurusan kejuruteraan. Saya ambil lukisan kejuruteraan dan juga teknologi kejuruteraan di sekolah. Jadi disebabkan oleh itu, saya teruskan untuk macam tu. Oh, okey. Okey, Cik Amar. Nampak lain macam tak berapa memberi inilah kerjasama lah. Setakat ni Okey. masih masih bersama dengan saya tak? Dengar tak apa saya cakap? Itulah. Okey. Dengar tak? Tadi awal-awal tadi okey. Okeylah rasanya. Ah, Dengar, dengar, itulah. dengar. Ni okey tak? Okey, baik. Okey dah. Macam mana nak nak belajar ke Jepun tu? Adakah masuk asasi dulu ke ataupun macam mana? Okey. Nak belajar ke Jepun tu, selepas hantar borang, selepas hantar orang ke JPA, JPA akan buat buat temuduga, dan selepas sampai temuduga tu akan masa dulu saya dapat temuduga tu dapat untuk ke rancangan persediaan khas Jepun tu dengan telegram datang ke rumah. Telegram dulu tak ada lagi, saya rasa apa email, kita tak banyak guna email lagi. So telegram datang ke rumah dapat ke Jepun. Jadi di untuk Jepun ni dia, kalau saya seingat saya lah, sekarang ni kita ada tiga iaitu kerajaan JPA, yang kedua JAT, kita sekarang ni saya tak pasti dipanggil apa, tapi di Mamara program training di Malaysia 3 tahun, di Jepun 2 tahun. Kemudian yang ketiga kita panggil KTJ, diploma ke Jepun. Jadi ada tiga program lah. Jadi yang saya punya ni, yang saya pergi ni adalah kerajaan JPA di Malaysia 2 tahun dan di Jepun 4 tahun lah, degree 4 tahun di Jepun. Jadi masuk di rancangan persediaan khas Jepun tu di pusat asasi lah di Universiti Malaya. Kita panggil ambang asuhan Jepun. Sekarang pun asal tu lagi. Waktu tu memang dia khusus untuk ke Jepun lah, kira macam tu. Ya, memang khusus untuk ke Jepun. Di situ hanya khusus untuk di Jepun saja. Dia berbeza dan apa KMD apa semualah. Berapa lama tadi? Khusus ambang asuhan Jepun tu. Di RPKJ tu 2 tahun.
Oh, 2 tahun. Ya. Dua tahun ni dia termasuk tak dengan jumlah apa ni orang kata apa? Waktu belajar ijazah tu. Contohnya ijazah biasa Tak 5 6 termasuk. tahun. Ada tak termasuk. Maksudnya 2 tahun di Malaysia, mana di Jepun berapa tahun? Di Jepun 4 tahun. 4 tahun. Okey, baik. Dan di Jepun 4 tahun lah. Sama macam saya lah, degree 4 tahun. Jepun. Okey. Kenapa JPA? Kenapa tidak marah? Ha. Okay. Sebab masa tu, masa tahun saya tu MARA tak ada. Dia tak, dia stopkan apa penghantaran ke Jepun untuk student MARA. Jadi hanya ada pilihan JPA sahaja. JPA ada 3 tempat, di RPKJ, di IBT iaitu Institut Bahasa Tekio dan juga KTJ. Jadi pada zaman saya tu terdedahnya hanya kepada JPA yang di RPKJ sahaja. Saya tak tahu yang ada Institut Bahasa Tekio, adanya College Teknologi Jepun, saya tak tahu. Jadi saya pilih satu sajalah. Maksudnya kita boleh pilih lah ke macam mana? Kita boleh pilih nak yang mana. Tapi pada masa tu, saya tahunya ada di RPKJ saja. Di Institut Bahasa Tekio kena kena pilih lain, kena ada dia punya apa pilihan pada RPKJ sama, ada pilihan dia. Maksudnya nak ambil Okey, diploma okey. masa masa dengan apa isi Nampaknya line pun makin hanyutlah, Cik Amar. Okey. okay. Hanyut-hanyut sikit. Itulah. Kat sini pun sama. Okey, kita kita short kan di Jepun. Jadi macam mana? First time sampai di Jepun, bagaimana budaya, bagaimana cara nak adaptasi dengan budaya di sana dan sebagainya. Okey. First time saya sampai di Jepun kalau seingat saya lah 23 Mac 2006. Jadi bila sampai di Jepun tu pada saya sampai tu musim bunga. Jadi bila sampai tu perkara pertama yang kami culture shock adalah apa disiplin lah, disiplin orang Jepun dengan apa menepati masa. Even kalau kita lewat 1 minit ataupun lewat 30 saat pun mereka apa mereka claim masa 30 saat tu. Macam tu apa se, se disiplin sangatlah orang Jepun. Okey, so bila di sana dalam kelas tu bila ambil kejuruteraan, expectationnya memang ramai lelaki lah. Kelas saya tu ramai lelaki, hanya 2 orang perempuan. Jadi berkawan tu memang berkawan dengan orang Jepun. Kita dapat tahu budaya orang Jepun. Kalau orang muda Jepun ni kebanyakannya mereka ni suka main-main lah. Dia pada waktu universiti ni memang diorang banyak bergaul, banyak buat part time, dan juga diorang ni sangat apa suka untuk menyertai persatuan-persatuan yang ada dekat Jepun lah. Kebanyakannya persatuan mereka ni lebih kepada apa permainan lah, game lah banyaknya. Ada persatuan bola sepak, tapi persatuan bola sepak pun perempuan pun ada yang join. Sebabnya kebanyakan ni di Jepun ni persatuan mereka diuruskan oleh orang perempuan. Jadi yang bawah-bawah ni yang mainnya lelaki tapi pengurusannya adalah perempuan. Macam tu. Okey, jadi yang lain di sana selama saya ada di sana tu banyaklah pengalaman yang saya dapat. Pernah buat part time dekat sana dan banyak apa kita dapat belajar budaya mereka lah. Budaya kebanyakan kalau kira orang Jepun ni
dia majoritinya adalah agama Shinto, agama apa? Agama Shinto lah. Tapi mereka kadang-kadang memilih, memilih kalau contohnya berkahwin kan. Kadang-kadang mereka berkahwin walaupun mereka beragama Shinto tetapi mereka berkahwin di gereja. Ada kawan seorang masa study dia dia kahwin, memang dia kahwin di gereja walaupun dia agama Shinto. Macam tu. So banyaklah variasi apa budaya-budaya di Jepun yang boleh kita adapt dan sepatutnya kita boleh apa adaptasikanlah dalam diri kita. Macam itulah. Okey, bagaimana penerimaan masyarakat ataupun rakan-rakan sekelas berkenaan ataupun kepada pelajar-pelajar dari luar ni? Okey. Kalau di Jepun, biasanya mereka memang apa memandang tinggilah orang Malaysia ni. Sebabnya kebanyakan orang Malaysia ni dia sangat peramah, suka menegur orang. Dia berbeza dengan orang Jepun. Orang Jepun ni dalam kelas dia bagus, dia baik, tapi bila dekat luar dia akan jadi orang yang sangat berbeza luar daripada kelas. Kalau dia kalau kita kawan biasa-biasa je dengan dia, dekat luar tu memang dia akan kalau berselisih naik basikal tu memang dia tak akan tegur. Tapi dalam orang Jepun ni memang dia sangat apa sangat apa menerima orang asing dalam kelas. Dan kebanyakannya mereka ni mereka ni memang orang Jepun ni memang pandai. Diorang memang cerdik lah. Bijak, kita boleh panggil bijak. Jadi kita yang orang luar ni kadang-kadang ada yang tak tahu apa, kita tak belajar secara basic macam mereka belajar. Jadi mereka sangat apa suka tolong kita kalau kita ada ada apa ada kesusahan ataupun nak meminta tolong mereka, mereka sangat senang untuk mulakan bantuan. Cuma yang ada kadang-kadang dia tahap dia adalah kalau kita dah sampai kita kawan baik dengan dia lah. Ada juga yang tak apa memang apa song-song kuku je dengan kita, tapi kebanyakannya saya rasa setakat saya berada di sana memang apa mereka sangat ramah dan juga suka menolong. Okey, kita balik pula kepada bidang kejurutaan. Okey, apa sebenarnya yang yang Cik Amar belajar tentang kejuruteraan elektrik dan elektronik, dan apa perbezaannya, mungkin perbezaan dengan mekanikal ataupun awam? Okey, saya mengambil jurusan apa elektrik dan elektronik di Jepun. Elektrik dan elektronik ni kalau kita tengok sekarang ni di dekat universiti saya, UKM Universiti, dia dah pisahkan elektrik bukan, dia dah sekalikan elektrik elektronik ni dengan apa teknologi maklumat. Jadi apa yang saya belajar banyaknya kepada dia tak ambil, kalau Malaysia ni, kalau dekat Malaysia dia ada jurusan elektrik satu, satu lagi jurusan elektronik. Tapi apa yang saya belajar tu secara umum elektrik dan juga secara umum elektronik. Dia tak lebih kepada, dia tak lebih mendalam dalam bidang elektrik dan tak lebih mendalam dalam bidang elektronik. Belajar di sana dia lebih kepada, lebih belajar kepada asas, iaitu perkara-perkara yang kalau kita boleh tengok balik, bukan bukan perkara yang kita boleh fikir secara langsung. Jadi contohnya kalau dekat Malaysia ni, kalau contoh SPM kan, SPM kita belajar ada dah, dah ada rumusan-rumusan yang ada rumus-rumus kan diberikan untuk kita tengok kan. Tapi di sana belajarnya macam mana nak menerbitkan rumus, macam mana nak menerbitkan apa teori-teori. Itu lebih banyak belajar pada tahun 1 dan tahun 2. Pada tahun ketiga, tahun 3 dan tahun 4 kebanyakannya lebih kepada di bidang apa lapangan. Banyak pergi apa kita pernah pergi ke pencawang, pernah pergi ke kilang elektronik dan sebagainya lah. Basically kita banyak belajar tentang apa elektrik dan elektronik lah. Okey, beza antara elektrik, elektronik dan juga mekanikal, kejuruteraan awam. Jadi, kalau dekat universiti saya tu ada kejuruteraan kimia,
Ada juga mekatronik, mekanikal dan juga elektronik. Kalau mekatronik ni lebih kepada robot lah. Okey, kalau mekanikal ni dari segi subjeknya lebih lebih kepada benda yang kita nampak. Contohnya mekanikal ni kalau kita tengok secara apa perkataannya mekanik ni banyak kepada mesin-mesin lah. Dan kalau contoh kejuruteraan awam, dia banyak kepada bangunan-bangunan. Macam mana nak bina bangunan, apa konkrit yang kena kena gunakan, apa cerucuk yang gunakan. Itu banyaknya kepada kejuruteraan awam. Dan kalau dekat Malaysia ni peluang kerjanya saya rasa sama rata, sebabnya sekarang ni banyak je yang apa satu syarikat yang memerlukan kesemua kesemua bidang kejuruteraan. Okey, kalau ikutkan secara umumnya, elektrik dan elektronik ni, dia boleh, orang kata apa, dalam bidang pekerjaan, dia boleh masuk ke arah mana sebenarnya? Okey, okey, kalau elektrik dan elektronik ni, kebanyakannya, kalau grad daripada Jepun, banyaknya balik ke Malaysia, banyaknya kerja di kilang elektronik yang memerlukan gunanya bahasa Jepun lah. Jadi kalau dekat Malaysia ni kilang elektronik yang ada, kita ada kalau dekat Selangor tu kita ada apa Sony, boleh kerja dekat Panasonic, kilang-kilang yang buat TV, kilang yang buat semiconductor. Contohnya kalau dekat Penang kita ada Intel, kita ada Slitera, kemudian kita ada banyak lagi kilang-kilang yang buat alat elektronik dekat Malaysia ni. Dan kalau elektrik lebih kepada kerja dengan TNB ataupun kerja dengan apa syarikat-syarikat yang membekalkan elektrik lah. Macam tu. Okey. Secara umum kan, apa beza belajar kejuruteraan elektrik elektronik di Jepun dan di Malaysia? Ada tak perbezaannya yang ketara lah? Okey, perbezaan yang ketara ni yang saya nampak lah. Dari segi subjek ni saya tak nampak ada beza sangat, tak jauh lah. Contohnya kalau dekat Jepun tu lebih kepada basic knowledge, kalau dekat Malaysia ni lebih kepada lebih kalau dekat Malaysia ni yang saya tengok lah, dia lebih kepada kita banyak berkumpulan punya punya projek. Ya. Tapi yang perbezaan yang paling ketara yang saya nampak adalah bila masuk tahun akhir, tahun yang tahun akhir bila ada final year projek. Di Jepun final year projeknya kebanyakannya adalah ditanggung oleh syarikat-syarikat teknologi di Jepun. Contohnya macam saya dulu, saya punya final year project gerannya adalah daripada Fujitsu, iaitu satu syarikat yang membuat yang ada buat TV, ada yang buat laptop, ada yang buat komputer. Jadi apa yang kita buat tu adalah lebih kepada research kepada syarikat. Bukan research kepada universiti sangat, maknanya dia tak peram lah apa yang kita buat tu dia gunakan untuk syarikat. Kalau dekat Malaysia ni lebih dia lebih kepada bila buat research tu dia akan terhenti dekat situ, maknanya kegunaan dia adalah kegunaan di universiti sahaja. Dia tak involve syarikat-syarikat teknologi yang ada dekat Malaysia ni untuk kolaborasi bersama universiti dalam buat dalam menaikkan suatu teknologi. Cuma yang dekat Malaysia ni saya nampak mesti dia lebih lebih independen. Itu contohnya kalau dekat UMP dia ada UMP Tech, teknologi UMP. Jadi dia ada dia buat sendiri apa teknologi tu, bukannya bergantung kepada company-company lain lah. Itu perbezaan yang ketara saya nampak dekat bila belajar dekat Jepun dan juga belajar dekat Malaysia lah. Okey. Tadi Cik Amar bagi tahu
Maknanya waktu final year tu ataupun nak buat projek dah memang attach dengan syarikat-syarikat di sana kan. Tak ada ke rasa waktu tu rasa macam eh aku nak nak kena kerja lah dekat Jepun ni. Ke macam mana? Okey. Pada masa tu kalau kira memang ada tawaran daripada company itulah untuk kita teruskan kerja dengan syarikat tu. Cumanya merasakan perlu pulang ke Malaysia untuk apa apa kerja dekat Malaysia lah sebab kita dah lama dekat sana, dekat Jepun. Jadi perlu pulang lah dekat Malaysia. Cumanya pada masa tu, pada tahun 2011 tu ada satu perkara yang besar berlaku lah dekat Jepun tu. Pada masa tu ada tsunami, kalau ingat lah. Tsunami berlaku dekat Jepun pada bulan 3 tu. Jadi banyaknya syarikat-syarikat dekat Jepun yang area yang kena tsunami tu banyak yang bankrupt. Jadi ada juga yang ramai yang kawan-kawan yang memang dah attach dengan company yang dekat sana terpaksa pulang ke Malaysia. Jadi apa? Sebab company-company sana dah roboh kebanyakannya, jadi terpaksa pulang ke Malaysia. So bila macam saya, company ada bagi tawaran, cumanya saya rasa saya lebih sesuai untuk pulang ke Malaysia untuk bekerja di Malaysia lah. Okay, maksudnya waktu tu bila dah berada lama di Jepun rasa macam perlu pulang ke Malaysia kan. Okay, Cik Amar. Waktu itu, okay, tajaan yang disediakan oleh JPA waktu itu besar tak? Dia merangkumi apa sebenarnya? Okay, JPA ni pada mula-mula kita nak pergi tu, dia ada bagi, dia terus bagi 3 bulan punya scholarship. Scholarship dekat Jepun, 1 bulan, seingat saya lah, 131 ribu yen. Kalau 131 ribu yen, masa saya pergi dulu, convert dia 2.9. So, kalau kira 2.9, 1.3, dalam lebih kurang 3,000 lebih lah, 3,000 ringgit. Jadi, first time tu kita akan cukup dapat tak, 3,000. 3,000 ringgit. So, sekarang ni convert dia dalam 3.6, 3.7. Jadi, apa duit tu sangat banyak lah. Dalam RM4,000. Jadi ramai orang yang boleh menyimpan. Cumanya dekat sana taraf hidup sana tinggi. Kalau sewa bilik pun, sewa rumah, sewa kita dekat sana dia style bilik, toilet ada semua kat dalam tu. Sewa bilik pun dalam RM1,000 satu bulan. Jadi memang habis dekat situ, makan dekat sana pun mahal. Cumanya kalau kita convert ke duit Malaysia, kita macam saya dulu, saya fikirkan bila dapat 131 ribu yang tu, saya buang 30 kat belakang, jadi sekolah tu adalah RM1,310 macam tu lah duit Malaysia. Jadi kita tak perlu convert lah, maksud dia kalau makan sekali makan dalam RM10, walaupun sebenarnya makannya adalah RM1,000. Kalau tapi kalau kita convert dalam RM30-40 lah. Jadi mahal kan, jadi kita tak biasanya tak convert lah duit tu. Tapi untuk menyimpan memang boleh, memang sangat boleh menyimpan kalau dekat sana. Itu yang apa, bila balik ada yang bawa balik kereta-kereta yang diberi cash dari sana kan. Okay, secara orang kata apa, keseluruhan scholarship yang disediakan oleh JPA berapa agaknya waktu tu? Keseluruhan pada zaman saya itu RM600,000 untuk seorang pelajar. RM600,000 ya? RM600,000 termasuk dengan yuran pekerjaan, termasuk dengan apa, sara hidup, termasuk dengan allowance yang lain, dalam RM600,000. Kalau yang paling banyak saya rasa dekat medik, student medik lagi banyak lah. Contoh kalau dekat island tu 1 juta. Syaratnya apa? Syaratnya mesti habis ke macam mana? Ke ada syarat-syarat yang menyusul lepas tu? Syaratnya mesti habis degree. Kalau tak habis degree,
ada persentis-persentis yang kena bayar lah, kena bayar balik. Alhamdulillah habis ya, Cik Amar ya. Alhamdulillah habis. Alhamdulillah. Okey. Kepada rakan-rakan yang menonton, jangan lupa untuk tinggalkan komen dekat sini. Dan insyaAllah sekiranya ada soalan yang boleh kita tanya kepada Cik Amar, kita akan tanya. Diam tak diam, kita dah pun setengah jam bersiaran bersama dengan Cik Amar, iaitu orang kata apa, bekas pelajar kejuruteraan di Jepun yang ditaja oleh JPA. Jumlah tajaan JPA untuk setiap pelajar kejuruteraan ialah sekitar RM600,000. Wow. Okey, Cik Amar. Waktu dekat Jepun, saya yakin dan pasti kan bila kita di luar negara mesti ada kerja-kerja yang kita buat untuk mencari duit poket lebih. Kan bukan tak cukup macam Cik Amar sebut tadi, 3000 lebih kurang 3000 hingga 4000 yang disediakan oleh JPA setiap bulan memang dah cukup kan. Tapi mesti ada kerja-kerja luar yang untuk dibuat untuk orang kata apa, kepuasan diri sendiri. Silakan. Masa saya dekat Jepun, seingat saya, saya ada buat tiga jenis kerja lah, part time. Yang empat jenis. Yang pertama, pada tahun pertama tu memang saya dah buat kerja kutip buah peach dekat ladang. Yang tu memang apa, Okayama ni antara negeri dekat sana yang terkenal dengan buah peach lah. Kalau dekat sana kita panggil buah buah momo. Buah momo. Itu maknanya di ladang kita akan kutip buah peach, maknanya ada orang, ada apa, staff dia yang akan kutip dan kita akan sambut buah peach tu dan akan susun di dalam bekas lah. Okay, itu yang pertama lah. Yang gajinya 1,000 yen sejam. 1,000 yen sejam tu dalam RM35 sejam lah. Maknanya, tapi sehari tu biasanya kita ambil dalam masa 4 jam. Sehari dalam 4,000 yen dapat sehari. Okay, yang kedua, saya pernah kerja dekat ladang ayam. Ladang ayam ni di sana saya apa pernah apa cuci, biasanya kita akan dekat sana kita akan cuci apa kandang lah, kandang ayam, cuci najis-najis ayam. Kebanyakannya apa, itu kerja bermusim lah, maknanya sekali ataupun dua kali dalam masa 2 bulan ataupun 3 bulan sekali macam tu. Okay. Itu pun gaji lebih kurang, jadi sama. Kemudian yang ketiga, saya pernah bekerja di pejabat pos. Ya, bekerja di pejabat pos ni saya asingkan surat mengikut poskod. Biasanya dekat pejabat pos gaji dia lebih kurang 900 yen, tapi kerja dia selama 6 jam. Sehari 6 jam. Biasanya saya buat masa cuti lah. Masa cuti panjang baru saya buat kerja di pejabat pos. Kemudian yang keempat, yang terakhir, saya pernah buat kerja menghantar surat khabar pada setiap pagi. Biasanya saya keluar pukul 3 pagi dan juga menghantar surat khabar pada masa itu lebih kurang 100 rumah lah. Menghantar surat khabar pukul 3 pagi sampai pukul 5 pagi lah. Gaji pun dalam 1,000 yen setiap hari saya buat. Jadi dia tak kacau waktu apa, waktu belajar. Jadi setiap hari kita boleh buat lah. Gaji dia 1,000 yen dalam sebulan kita akan dapat 60,000 yen lah. Jadi kalau gaji tu ditambah dengan scholarship, memang lumayan lah. Maknanya kita boleh menyimpan sangat banyak lah dekat sana. Okey, Cik Amar, kita ada beberapa soalan. Soalan daripada Izul Alif. Katanya, kalau habis degree, tak kena bayar balik ke? Okey. Kalau habis degree, kita tak perlu bayar semula apa dengan scholarship yang diberikan oleh JPA. Kerana konsep scholarship ni adalah beasiswa. Jadi beasiswa ni adalah duit daripada kerajaan yang diberikan semula kepada rakyat untuk sambung belajar. Dia bukan macam konsep apa pinjaman. Kalau pinjaman ni memang kena bayar semula kan. Tapi konsep beasiswa ni memang kita tak perlu bayar semula. Okey.
pada Izu Alif, seperti yang Cik Ahmad sebut, konsep biasiswa ialah bagi terus. Kecuali tak habis. Kalau tak habis, barulah kena bayar semula. Okey, seterusnya soalan daripada Nurul Atika. If lepas habis degree dan nak sambung PhD kat Jepun, boleh ke? And adakah GPA still tanggung? Contohnya, kita bagi dua situasi lah. Contohnya macam habis degree dekat Jepun dan kita nak terus sambung ke PhD. Adakah GPA tanggung ataupun dah habis degree dekat Malaysia dan nak sambung pula ke Jepun? Adakah GPA masih tanggung? Silakan. Okey, pada zaman saya dulu, biasanya selepas habis degree akan ada dua pemikiran, iaitu yang pertama nak sambung terus master dan juga PhD di Jepun, yang kedua terus bekerja. Okey. Soalan tadi boleh ke? Jawapan dia adalah boleh. Boleh untuk terus sambung master dan juga PhD di Jepun. Cumanya di Jepun ni untuk sambung master dan juga PhD perlu melalui peperiksaan, perlu melalui examination untuk meluluskan diri layak untuk mengambil master dan juga PhD di Jepun. Basically dia kalau nak ambil master dalam bidang yang kita nak ambil tu, soalan-soalannya adalah berkaitan dengan bidang yang kita nak teruskan dalam jurusan tersebutlah. Okey. Adakah GPA still tanggung? Okey. Yang ini dia lebih flexible sikit. Okey, GPA hanya tanggung pelajar untuk sambung degree sahaja. Tapi kita boleh cari, siapa yang nak sambung master dan juga PhD, kita boleh cari scholarship. Ada banyak sangat scholarship yang menanggung pelajaran master dan juga PhD di Jepun. Contoh yang paling kita boleh lihat pada zaman saya dahulu, kebanyakan universiti datang ke Jepun untuk cari lecturer-lecturer yang boleh mengajar di universiti mereka selepas tamat pengajian master dan juga PhD. Contoh, dulu ada Universiti Malaysia Pahang, ada datang ke Jepun dan dia buat interview siapa-siapa yang nak sambung master, and then dia bagi beasiswa dan juga dia siap bagi gaji lagi. Kiranya cuti tak, dia dah jadi staff dekat Universiti Malaysia Pahang dan dia bagi gaji dekat Malaysia, di Jepun dia bagi scholarship. Contoh yang lain, kita ada MARA. MARA pun ada juga dipanggil Yayasan Pelajaran MARA. Yayasan Pelajaran MARA, YPM ni pun ada juga bagi beasiswa untuk menyambung pengajian master dan juga PhD. Contoh yang lain, universiti kita ada Universiti Malaysia Pahang, ada Universiti Malaysia Perlis ada buat juga. Dulu ada juga UIA, dulu pernah buat dia ada scholarship untuk student. So Petronas pun ada, kemudian ada banyak lagi. So kita boleh cari mana-mana scholarship yang boleh taja kita untuk sambung master dan juga PhD. Termasuklah kerajaan Jepun. Kerajaan Jepun pun ada scholarship. Kita panggil Mombuka Gakusho. Mombuka Gakusho ni adalah kementerian, salah satu daripada cabang daripada Kementerian Pelajaran mereka yang memang ada bagi scholarship untuk student Malaysia dan juga negara lain untuk sambung master dan juga PhD. Okay. Maksudnya tak perlu risau kalau nak sambung di sana, banyak tawaran yang disediakan. Dan cuma kita perlu pandai cari. Dan biasanya kalau tak silap, untuk pelajar master dan PhD, bila dah dapat tajaan, biasanya mereka akan bekerja dengan penaja ke, macam mana Cik Amar? Ya, betul-betul. Biasanya macam tu, mereka akan bekerja dengan penaja. Okey, seterusnya soalan daripada Tonu Jaja. Bidang otomotif dekat Jepun terjamin tak? Maksudnya nak belajar dalam bidang otomotif
dekat Jepun. Macam tu. Okey. Bidang automotif dekat Jepun ni, kalau bagi pendapat saya, dia memang terjamin tu. Saya tak faham maksud dia terjamin tu macam mana. Terjamin ni maksud dari segi kerja ke ataupun dari segi belajar? Kalau dari segi kerja dan belajar ke macam mana? Kalau di bidang automotif, biasanya akan masuk kejuruteraan mekanikal lah. Automotif ni dekat Jepun kita panggil kejuruteraan mekanikal. Okay. Nak masuk kejuruteraan mekanikal, macam biasa kalau daripada Malaysia, masuk Jepun dulu, masuk RPKJ dulu, kemudian nanti di akhir baru kita pilih jurusan dan juga universiti. Okey. Dari segi kerja, dekat Jepun, kita boleh tengok kebanyakan company yang bermula dengan company company mechanical, mereka juga ada company elektronik juga. Contohnya Mitsubishi. Mitsubishi ada kereta, dia ada truk, dia ada lori, kemudian dia ada juga syarikat penghantaran, dia ada juga syarikat elektronik, dia buat TV dan juga buat kapasitor. Dan banyak lagi. Contohnya Fujitsu. Fujitsu ada juga, dia buat telefon. Casio pun sama kan. Dia banyak, dia satu syarikat tu bukan dia buat dia saja. Jadi kalau dalam bidang automotif ni dekat Jepun memang sangat terjamin. Pekerjaan tu memang sentiasa ada. Cuma kita perlu grad lah. Perlu cari, pandai cari untuk bekerja di tempat yang kita selesa dan juga sesuai dengan gaji lah. Biasanya dekat Jepun ni gaji fresh grad dalam 200,000 yen lah. 200,000 yen, dalam lebih kurang dalam 7,000 ke 8,000 ringgit. Bunyi macam sedap aja, bunyi 7,000, 8,000, tapi kalau dari segi kos sara hidup agak macam tinggi juga tu ya, Cik Amar. Nah, ya betul. Okay, kalau dari segi masih dikira berbaloi juga tu. Masih dikira berbaloi. Kalau kerja di sana, kita bukanlah jenis orang yang enjoy. Bukannya setiap hari kita makan dekat luar. Kalau jenis yang kita boleh masak sendiri, kemudian kita ni bukan jenis yang suka nak apa, membazir duit dengan pergi ke tempat-tempat yang apa, tak sepatutnya. Contohnya kalau pergi ke tempat, dekat sana ada tempat game. Ada round one, dia ada... kita ada banyak tempat lagi. Jadi kalau kalau kita tak, bukan orang jenis macam tu, kita boleh save. Kalau kalau 200,000 tu kita boleh save dalam lebih kurang 70 ke 80,000 yen. Dalam lebih kurang dalam 2,000 setengah ke 3,000 ringgit sebulan. Terus setahun kita boleh save dalam 36,000. Wah. Okey, Fazli Ahmad katanya teringat kenangan berprogram di Osaka Saga Miyakonojo sekitar tahun 2005. Masih lagi berhubung dengan family angkat di sana. Jauh ke dekat? Kata Osaka Saga ni di atas daripada Okayama. Dan dalam, kalau nak ke Osaka tu, kalau naik bullet train tu dalam 45 minit je. Tapi kalau kalau naik train biasa 2 jam ke 4 jam. Okey, soalan daripada Izul Alif. Boleh lagi ke Cik Amar? Ke dah nak tidur boleh, ke boleh. Atau macam mana? Boleh lagi. Ya. Soalan yang kita terima pada Izul Alif, susah tak lepas grad nak kerja dekat Jepun? Mungkin Izul Alif ni tertinggal apa yang kita bincang tadi. Jadi tak salah kalau kita cuba jawab semula apa yang ditanya oleh Izul Alif. Silakan. Okey. Kalau lepas grad, biasanya kalau dekat Jepun ni, masuk sahaja tahun akhir, kita masuk tahun dekat sana, start belajar daripada bulan 4 ke bulan 3. Kiranya 2 sem tu bulan 4 sampai bulan 8, 1 sem. Bulan 10 sampai bulan 2, 1 sem. Jadi bila kita masuk tahun akhir, tahun yang keempat, bulan 4 tu, semua lecturer dah start suruh kita cari kerja dekat sana. Jadi dia, kebanyakannya mereka akan pastikan untuk semua student mereka, semua studentnya akan dapat kerja ataupun
dia punya future dia nak ke mana. Contohnya ada yang nak sama master, okay, dia fokus kepada sama master, dan ada lecturer yang akan bantu dia untuk sama master. Kalau ada yang nak kerja, ada lecturer yang akan bantu untuk dapatkan kerja. Lecturer tu akan bagi surat sokongan, macam dekat mesin kan. Dia akan bagi surat sokongan, dia akan bagi dekat kita dan suruh kita bawa. Dia dah emailkan kepada syarikat tu, yang pelajar dia akan pergi ke sana untuk interview, dan dia akan bagi surat sokongan lah. Surat sokongan ni lebih kurang, dia bukanlah surat sokongan sangat, cumanya dia lebih kepada nak bagi tahu yang ini adalah pelajar daripada universiti mana, dan apa attitude dia dekat universiti. Surat rujukan jadi lah, kalau, surat rujukan. Surat rujukan, okey, surat rujukan. Jadi bila dia dapat, bila syarikat tersebut dapat surat tersebut, dia tahu, okey, yang dia nak interview ni macam mana, macam mana, macam mana. Jadi tak susah untuk kerja dekat Jepun, cumanya kita kena tahu syarikat mana yang kita nak kerja, syarikat kita kena kaji. Contohnya saya dulu masa tahun keempat tu, lecturer ada bagi banyak pilihan syarikat. Oh, saya rasa ada dekat 300 pilihan syarikat. Kita nak kerja dekat mana? Jadi kita kena tengoklah. Saya dulu ada cuba untuk pergi apa, Hitachi kan. Kemudian ada syarikat Mitsubishi. So bila kita, bila kita cakap dekat lecturer nak dua ataupun tiga universiti, tiga syarikat, so lecturer akan bagilah surat rujukan, dan dia akan email dulu kepada syarikat tersebut untuk ambil kita pergi interview lah. Jadi okay, tak susah. Kita balik semula kepada asal kan. Susah ke ataupun senang nak nak sambung belajar ke Jepun? Maksudnya kita nak bersaing dengan orang lain untuk mendapat tajaan daripada JPA ni. Okey. Susah ke senang tu saya rasa dia subjektif. Yang penting, yang paling penting untuk ke Jepun ni, pada zaman saya dulu, saya tak tahu, kita kena tengok kriteria pada zaman, pada waktu-waktu waktu-waktu yang, contohnya sekarang kriteria untuk ke luar negara macam mana kan. Tapi pada masa zaman saya dulu, dia pentingkan empat subjek asasnya. Empat subjek asas iaitu matematik tambahan, fizik, kimia dan juga matematik moden. Empat subjek ni kena A. Jadi bila empat subjek ni A, dan pada masa saya hari tu pun ada yang student yang 6A yang ada juga pergi ke Jepun. Ada yang 5A pun ada juga pergi ke Jepun. Tapi empat subjek ni dia kena lulus, dan yang lain kena A, yang lain kena tak kurang daripada C lah. Maknanya B, B4 atau B3 yang boleh apply untuk pergi ke Jepun. Dan kemudian dia akan ada interview, macam biasalah, dia akan interview. Saya rasa untuk bersaing dengan yang lain, just kita jadi diri kita, dan kita cuba untuk, contoh dulu macam saya dulu, interviewnya ramai-ramai. Itu dia ada macam berkumpulan 10 orang, dan setiap orang keluarkan pendapat tentang pendapat. Dan pada masa dulu tu Jepun tak ramai orang nak pergi. Jadi siapa yang apply Jepun, confirm dapat lah, kira macam tu lah. Sebab ramai orang yang masih dekat saya tu, ramai yang nak pergi UK, ramai yang nak pergi US, ramai ramai yang nak pergi Australia. Jadi Jepun dengan Korea ni tak tak ramai yang nak pergi sangat. Jadi saya rasa tak susah, cumanya yang penting masa SPM tu kena dapatkan minimum kriteria, kemudian apply untuk melanjutkan pelajaran ke Jepun. Waktu tu tak ramai, mungkin sekarang ni bila sebut Korea aje orang mungkin akan berebut-rebut nak pergi ke Korea. Mungkin betul-betul. Korea mungkin. Sebab sekarang ni memang Korea apa, top dengan K-pop ni kan, ramai orang nak pergi untuk sambung belajar dekat sana. Okay, soalan daripada Ariful Anik, bekas pelajar AAJ ke dulu? Ya, bekas pelajar Ambang Asuhan Jepun. Saya batch RPKJ 23. Mana tahu kok kawan ke kan? Sekarang boleh sekali. Sekarang dah 38. 37 ke 38 sekarang. Okey, baik.
Menjadi pelahan, boleh saya tahu sekarang ni Cik Amar bekerja sebagai apa? Okey, sekarang ni saya bekerja sebagai saya kerja sendiri. Saya buka satu syarikat travel agency bernama Nuzha Travel yang berpangkalan dekat Seri Kembangan. Dulu sebelum apa? Sebelum buka syarikat sendiri ni pernah bekerja dengan syarikat lain dan juga pernah jadi engineer kejap. Tak sampai 2 minggu. Cumanya saya rasa tak bukan jiwa untuk jadi engineer, jadi saya lebih suka untuk bebas dan bekerja sebagai pekerja sendiri dan buka syarikat travel agency dan juga buat juga untuk pergi ke Jepun. Sebab saya suka melancong. Memang tak tak berminat nak jadi engineer lah waktu tu. Dia pada waktu tu mungkin ada sindrom ataupun umur 24, 25 ni cuba untuk lupakan sekejap kejuruteraan. Ingatkan nak lupakan kejap je, rupanya terus tinggal. Lupa terus. Lupa terus. Sebabnya bila masa belajar tu memang kita sentiasa dengan bidang kejuruteraan, kita sentiasa dengan apa mesin-mesin, kita sentiasa dengan kit, barang elektronik. Jadi pada awal-awal pulang dulu rasa macam nak tinggalkan kerja, cuba kerja yang lain dengan rasa sesuai dengan diri. Rupanya terus tinggal dan sekarang ni apa bekerja sendirilah. Okey. Okey, ada dua soalan. Satu kata Tonu Jaja, kos sara hidup di Jepun dan di Malaysia, mana lebih tinggi? Dan yang kedua, kita terus saja daripada Syahmin, kenal tak Jamila Sensei? Ha. Okey. Okey. Okey, yang pertama soalan tadi, kos sara hidup di Jepun lebih tinggi daripada di Malaysia lah. Kos sara hidup di Jepun di Jepun adalah lebih tinggi daripada di Malaysia. Okey. Okey, cumanya dekat Jepun ni dia ada kalau kita tengok dia sebabkan tinggi tu adalah currency dia tinggi. Kita nampak currency dia tinggi, jadi kalau bagi orang sana dia tak rasa tinggi sangat. Cumanya bila kita yang di Malaysia kita makan contoh beli air RM1 kan. Dekat sana kita keluar duit 100 yen juga, tapi air bila kita convert RM4. Jadi itu yang menampakkan kos sara hidup dekat sana tinggi lah. Okey, yang kedua Jamila Sensei. Oh, saya tak pasti, saya tak ingat ada ke, yang dengan saya dulu ada Fazian Sensei, ada oh saya tak ingat lah. Ada yang saya ingat Fazian Sensei lah yang ada dekat AJ dulu. Saya tak pasti ada lagi, saya rasa macam okey, maksudnya bila kita dapat duit dalam yen, kita tak perlu convert lah, kan? Kita guna sahaja apa yang ada berdasarkan yen tersebut. Nah, kalau kita asyik memikirkan oh, perbezaan, ini rasa macam tak terbeli nanti kan? Bila Cik Amar sebut tadi, air mineral pun dah RM4, ui gila lah. Tapi nak buat macam mana dah? Memang kita terima dalam yen dan kita juga belanja dalam yen. Lainlah kalau memang diberi, orang kata apa, duit dia bagi 1,000, belanja pula dalam bentuk yen, macam tu. Jadi mungkin kita nampak lah perbezaan dekat situ. Okey, Ariful Anik kata Idrosensei. Idrosensei kenal. Ada lagi rasa-rasa dekat. Okey, kalau nak berhubung dengan Cik Amar, boleh jumpa, boleh terus cari Amar Yusof. Namanya macam yang saya sebut tadi, ya, yeah, Amar Yusof. Boleh cari dekat Facebook. Bolehlah berhubung dengan beliau dan mungkin jejak kasih dan sebagainya, kan. Okey, saya kira itu saja. Tak ada dah lagi yang bertanya soalan. Apapun, terima kasih diucapkan pada Cik Amar. Diam tak diam, dah 54 minit. Sebenarnya tadi waktu lepas solat maghrib, saya bertanya Cik Amar sebenarnya berkenaan ataupun perbezaan antara tadi apa tadi? Kejuruteraan
awam dengan kejutaan. Apa tadi ceritanya? Mechanical, Ah, kan? mechanical. Ah, mechanical. Dan Cik Ahmad jawab dan Alang-Alang dah jawab. Ni teruslah kita ajak beliau untuk live. Dan Alhamdulillah selepas selesai akhirnya beliau bersama-sama dengan kita. Oh, ada lagi soalan. Boleh ke Cik Ahmad? Kena habis lah. Boleh, boleh. Satu lagi okay. Boleh. Satu lagi. Apa kebolehpasaran pelajar setelah pulang dari Jepun? Senang tak nak dapat kerja? Dan dekat Universiti Jepun ada belajar kanji lagi tak? Okey. Okey, yang soalan yang pertama, kebolehpasaran pelajar Jepun. Pelajar Jepun ni, kalau balik ke Malaysia, memang ramai sangat orang cari pelajar Jepun disebabkan ada dua benda, iaitu yang pertama disebabkan bahasa Jepun. Bila kita balik daripada Jepun, kita pandai bahasa Jepun, bila ada kaitan sahaja syarikat yang ada kaitan dengan Jepun, memang dia perlukan kita. Perlukan kita sebagai analis, perlukan kita sebagai apa translator dan juga sebagainya. Jadi kalau kita tengok gaji translator dekat Malaysia bahasa Jepun boleh mencecah RM8,000 sebulan. Jadi pelajar Jepun ni memang diperlukan. Tapi kalau kalau nak kerja kilang, kebiasaannya kerja kilang gaji dalam RM3,000-4,000 starting. Tapi kalau kita gunakan bahasa, sebabnya ramai orang tak ada kebolehan bahasa, jadi kita kita amat diperlukan di Malaysia ni, dan ramai syarikat yang akan mencari kita. Kalau tengok kepada JobStreet, tengok kepada Jobs Malaysia, even kerja kerajaan pun banyak yang menggunakan pelajar Malaysia sebagai jurutera. Di Kementerian Kesihatan Malaysia ada jurutera daripada graduate Jepun, ada di JKR sendiri pun ada. Jadi tak ada kebolehpasaran tu tak timbul kerana siapa yang graduate Jepun ataupun siapa yang graduate Korea memang diperlukan di syarikat-syarikat yang ada hubung kait dengan bahasa Jepun. Okey. Yang kedua, dekat Universiti Jepun ada belajar kanji lagi tak? Dekat Universiti Jepun kita dah tak belajar dah kanji. Kebanyakannya, cumanya tahun 1 atau tahun 2 ada kelas bahasa Jepun yang perlu kita hadiri. Kelas Jepun yang perlu kita hadiri tu kebanyakannya adalah kelas yang mengajar kita untuk lebih fluent untuk bercakap bahasa Jepun. Kanji kita dah tak belajar dah. Cumanya kanji yang kita belajar di AAJ tu memang sangat berguna bila dekat universiti, sebabnya buku-buku mereka semua dalam kanji dan kita nak tak nak memang kita kena gunakan kanji untuk membaca. Okey, soalan seterusnya, pengaruh rakan sebaya dekat Jepun lebih kuat tak dekat sana? Okey, yang kedua, kalau dah grad dari Jepun ada peluang tak nak kerja di negara luar Jepun? Okey. Yang pengaruh rakan sebaya, dia budaya orang Malaysia ni saya yang saya nampak dekat Jepun, bila kita dekat sana dia nak juga klik kawan dengan orang Malaysia. Jadi biasanya macam saya dulu bila pergi Okayama University, dah kumpul dah berapa orang daripada AAJ, kita berpakat untuk pilih satu universiti untuk pergi ke sana, dan saya Alhamdulillah bersama dengan empat orang lagi, bersama dengan tiga orang lagi, termasuk saya, empat orang masuk ke Okayama University. Dan dekat situ pun ramai orang Malaysia. Kebanyakannya berkawan dengan orang Jepun ni pada waktu kelas dan juga pada waktu-waktu tertentu sahaja. Dan kebanyakannya kita berkawan dengan orang Malaysia dekat sana lah. Tapi pengaruh mereka kepada kita, saya tak nampak sangat kuat. Tak terlalu kuat mereka mempengaruhi kita dalam budaya budaya yang tak baik dekat sana. Tapi kalau budaya baik, memang kita terkesan. Biasanya kita kalau lewat 5 minit tu biasa kan. Tapi kalau dekat sana, lewat 30 saat dia orang dah tarik muka dah. 30 saat ya? Ya, pernah kena 30 saat nak makan. Dia dah sampai, dia sampai 3 minit 4 minit awal, kita lewat 30 saat je. Dia tengok tunjuk jam dia 30 saat. 30 second late. Dia dah taruh muka dah.
Okay, last soalan Izzah Alif. Kalau belajar kejuruteraan, nak kerja yang lain daripada bidang boleh ke? Yes. Ni contohnya dah ada dekat depan ni Tuan Amar, walaupun beliau belajar nun jauh di negara matahari terbit, tetapi beliau telah mengusahakan satu syarikat, iaitu syarikat Nuzha Travel, seperti yang telah dimaklumkan tadi, kan? Puncanya adalah beliau suka berjalan, kan? Ha. Daripada di Jepun, beliau telah pernah juga bermustautin di island. Kenapa island? Nantilah, nanti lain kali kita cerita. Dan alhamdulillah sekarang ini beliau telah ada syarikat sendiri, iaitu Nuzha Travel. Saya kira setakat tu saja Tuan Rama. Dah satu jam, kan? Nanti anak nak tidur ke, esok nak sekolah dan sebagainya, insyaAllah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami. Mudah-mudahan insyaAllah Tuan Nama akan terus berjaya dan akan terus sukses insyaAllah dalam apa saja yang Tuan Nama kerjakan. Dan kepada rakan-rakan yang menonton live ini, terima kasih banyak-banyak. Mudah-mudahan sedikit perkongsian daripada Tuan Nama ini akan memberi sedikit manfaat kepada anda. Seperti mana dimaklum tadi, saya boleh kita buat kesimpulan sikit. Tuan Rama belajar di sekolah menengah sains Macang, mendapat keputusan 7A dan 3B, dan dalam pada masa yang sama, beliau B beliau adalah bahasa Inggeris. Beliau nak cuba bahasa selain daripada bahasa Inggeris, dan beliau telah mencuba untuk memohon pengajian ataupun mohon tajaan JPA untuk sambung ke Jepun. Kenapa beliau ambil kejuruteraan? Sebab di sekolah sains juga beliau memang sudah ambil kejuruteraan. Dan beliau berada di ambang asuhan Jepun selama 2 tahun dan orang kata apa, menyambung pengajian di Jepun selama 4 tahun. Dan alhamdulillah beliau telah pun bekerja sebanyak 4 kerja orang kata kerja sambilan di sana, kan? Antaranya ialah kerja pejabat pos, kan, buah pish, dan orang kata apa, beberapa pekerjaan lain. Okey, last permintaan, last saya cuba cakap Jepun sikit daripada Nur Asmawati Yusof. Sama pula nama bapak ni, macam mana ni? Kan adik-beradik ni, kan? Okey, mungkin last ucapan terima kasih dalam bahasa Jepun. Silakan, kalau ingat lagi. Hai, minasan, arigato gozaimasu. Kanbatte kudasai ne. Okey dah. Dah. Okey, harap Puan Nur Asmawati Yusof berpuas hati dengan apa yang telah disampaikan. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih semua. Alhamdulillah, sekitar lebih kurang dalam 20 orang. Turun 14, naik 20, turun 14 dan sebagainya. Alhamdulillah, terima kasih. Ni ada ni yang bertanya ni, boleh jawab ke? Nampak tak, Cik Amar? Nihongo no seikatsu. Nampak? Okey. Nihongo no seikatsu wa dou desu ka? Nihonno, nihonno. Tahen desu yo. Ganbatte kudasai ne. Susah. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih semua. Terima kasih banyak-banyak. Ariful Arif, Ariful Anik, Syamin, Izo Alif, A B C D F, Suhaimi, Syamin lagi, dan Tonu Jaja, Izo Alif, Syamaiza, Faizi, Fazli, Nur Atika, dan ramai lagi lah. Li Chiahin dan sebagainya. Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah mudah-mudahan akan memberi manfaat kepada semua. Terima kasih. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padu. Terima kasih semua.